Bismillahirrahmanirrahim. So, we have come to our last topic for our subject, ITT 585. So, the last topic is chapter 11. It's about managing a secure network. So, the outline is, first, we will have some introduction in how we're going to manage a secure network. Then, we will talk about network security testing, and how we can develop a comprehensive security policy. Right, first thing first is about network security testing technique. Right. So, bila kita dah deploy kita punya network, so operationally, kita kena siasa test sama ada kita punya operate, apa ni, kita punya day-to-day punya operation ni memang secure lah. Based on, kalau contoh kalau company tu ada kena ikut contoh macam standard PCI DSS. Contoh kalau kamu bekerja dengan bank ataupun company yang terlibat dengan financial, so mungkin dia kena ikut standard PCI DSS. Itu kalau Indonesia lah. Ataupun mungkin kamu ada ambil, kamu bekerja dengan hospital, so mungkin kamu punya company tu dia kena ikut dengan PDPA, Personal Data Protection Act. Masa kita ada ambil maklumat patient and everything kan. So, kalau dalam dalam industri sekarang ni, so most of organisation yang besar, saya tak cakap yang kecil, yang besar, selalunya yang besar, dia akan ada dia punya security operation center. So security operation center ni apa dia buat? Basically, dia memang satu security operation center di mana semua, dia ada work in shift, so ada engineer lah. So dia akan sentiasa monitor network punya condition lah. Dan selalunya dekat dalam SOC ni dia akan ada CM. CM ni is a device yang akan ambil semua log. Log daripada asal, log daripada router, log daripada server. So CM ni dia akan correlatekan all the data, dan dekat situ dia akan tengok threat punya intelligence. So maksudnya dia akan tunjukkan ada tak attempt kan. Daripada log tu sendiri dia akan analyse. So daripada negara apa, daripada IT apa yang cuba attempt tu do harm dekat kita punya network. Okay. Alright, so bila kita nak testing and evaluate our network security ni, so of course dalam operation ni kita kena selesa test kita punya network security. So apa objektif dia? We want to uncover design, implementation or operational flaw that could lead to violation of security policy. So yang security policy yang macam saya cakap tadi lah, Personal Data Protection Act ke apa. So kita kena sentiasa test. And we can determine the adequacy of security mechanism, assurance and device properties to ensure the enforcement of security policy and assess the degree of consistency between system documentation and implementation. So sebenarnya kita test lah kan. So kita sebagai security engineer, kita kena rasa check betul ke. Contoh kalau by right kita dah configure password policy, sepatutnya kena minimum 8. So bila kita try create new user, betul tak? Sistem akan minta user untuk ada more than 8 character. Ataupun mungkin kita boleh buat some penetration testing. So mungkin ada satu server, so kita boleh try lah untuk hack kita punya own system kan. So mungkin kita try buat SQL injection, tengok is there any input punya filters. Kita tengok LFI, mungkin kita tak betul-betul buat dia punya folder permission. Lepas tu kita tengok ada tak port yang yang tak sepatutnya buka, kita buka kan. So benda tu semua kita kena test. Dan macam you guys belajar dalam infrastructure ni, macam router tu dia perlukan SSH. Kita tak boleh nak login menggunakan telnet. So try lah, kalau tiba boleh login pakai telnet, then there is a flaw there. So kita kena perbaiki. Dan operationally benda ni kena sentiasa berjalan. Dia tak boleh, you know, sekali kita dah implement, kita biar saja. Biarlah. So memang dia kena sentiasa buat. Kalau dalam company selalunya dia ada nama what we call as security audit. Dia akan sentiasa check. Yeah, dia ada auditor, dia akan check sama ada kita punya security punya implementation ataupun security control ni memang betul ke tak. Ataupun kita boleh upah company luar untuk buat audit kita. So mungkin kat sini ada opinion. Apa company yang boleh buat you know, that audit? Tak, siapa tahu. Dia ada satu nama term dia untuk buat security audit ni.
ni apa? Pentas ke kan? Yes, betul, pen test. Betul lah, Wis. Pen test, penetration tester lah. So, kita boleh pergi company yang mana-mana ada provide these services. So, kita dah ada our network implement, apa, security and network implementation. So, kita pergi kat company ni. Contohlah, kita pergi dekat Scan Associate ataupun mungkin kita pergi ke company macam, apa ni, Tele Awan, macam-macam lah. Sekarang ni, nowadays, banyak company yang buat apa ni, penetration tester. So kita cakap dengan dia, okay, dia akan try lah uncover. Mungkin dia buat phishing, dia buat phishing email dekat kita, dekat organisasi kita, dekat kita punya staff kita. Dia try hack kita punya web server, kita punya VPN, dan daripada situ dia akan come out with report. So daripada report tu lah kita akan sentiasa buat our security ataupun policy punya improvement. So itulah, so memang kena buat benda tu. Memang wajib kalau nak elak. Kalau siapa yang kerja dalam bidang security, benda ni yang memang akan mereka buat. Right, so, So, there are different network test tadi. Penetration testing, kita boleh buat network scanning kan. Kita gunakan vulnerability scanner, kita scan lah. Kita tengok, mungkin kita ada port yang tak buka. Apa ni, yang tak sepatutnya buka, kita buka. Mungkin kita, we are running with software which is older version, which is vulnerable. So mungkin kita ada software, contoh macam recently, siapa pernah dengar Log4j punya exploit? Ada siapa-siapa kat sini kot dengar ke Log4j? Ada Azim? Dia ada. Okay, anyhow, recently sekarang ni tahun 2022, orang ingat, you know, tahun baru adalah mungkin a good year. Tetapi siapa yang kerja dalam bidang security, bila masuk tahun 2022, dia buat semua orang yang kerja dalam security panik. Pasal somehow there is one engineer, basically daripada Alibaba lah. So daripada Alibaba punya engineer, dia found this vulnerability dalam software which is named Log4j. So Log4j ni is actually open source punya software, di mana dia digunakan oleh beribu-ribu software yang lain. Okay, sebenarnya untuk dia buat logging punya mechanism. Nak log benda biasa je, tetapi apa yang dia dia discover adalah Log4j punya software ni dia vulnerable, di mana kita boleh buat shell punya, remote code punya execution lah. So maksudnya kita boleh execute, you know, some command daripada logging mechanism tu. So mungkin kita orang boleh letak backdoor, okay, orang boleh tambah, you know, user yang tak sepatutnya dalam sistem tu, hanya menggunakan Log4j. So semua orang, you know, daripada vulnerability tu, banyak sistem lain. Contoh kalau kita tengok sistem macam kita ada SIEM, kita ada macam-macam sistem lain yang open source juga yang menggunakan Log4j untuk logging mechanism dia. Okay, so this is a type of different network test yang kita boleh buat untuk check the status of our network security. Kita boleh buat password password cracking, kita boleh buat log review, kita boleh integrity check, kita boleh buat virus detection. So dari situ kita kena all of these tests. Tujuan objektif dia is we want to check the security status of our network. So once we have the results, so kita kena sit down with the management lah. So kita sit down together dengan engineer lain. So right, so daripada situ dia cakap, oh, rupanya our authentication mechanism is not good enough. Pasal mungkin dia cakap satu user dia boleh access semua sistem, kan? So that is a pitfall. So daripada situ kita kena fikirkan cara untuk improvekan our network control, security control. Right, so tadi type of testing, so macam mana kita nak implement. So kita ada different tool. Kalau kita nak buat vulnerability scanner ataupun network scanning, kita boleh gunakan Nmap lah. So Nmap ni atau Zenmap ni, basically dia just a tool, dia akan buat scanning dekat network kita. So mungkin kita nak Nmap ni yang selalu orang guna, contoh kita nak tengok port tu buka ke tak, kan. So contoh satu server tu dia boleh ada beribu port, so dia boleh scan which one is open. So contoh kalau port 22 buka, SSH buka, daripada situ Nmap boleh check pula, okay, kita pakai SSH tu, adakah kita pakai open SSH, version apa. Kita boleh tahu pula operating system dia. So daripada situ kita boleh tahu dia punya vulnerability.
Dia ada juga Superscan, kita boleh guna CM. CM ni macam saya cakap tu lah, ada satu software. So kalau open source ni, nama CM ni ELK Stack lah. ELK, eh. So senang cerita, kita ambil semua log device. Daripada situ kita correlate. Ada berapa banyak network breach. Daripada situ kita boleh boleh examine, kita boleh analyze data tu. Mungkin ada kelemahan dalam sistem kita. Dan CM ni juga, since dia boleh buat real time, macam saya terangkan tadi lah, kalau kita ada security operation center, memang dia akan, you know, paparkan CM punya output tu lah dekat dekat screen, supaya engineer security ni dia akan sentiasa monitor network tu hanya melalui CM. Kita boleh guna GFI LandGuard, Tripwire, Nessus, Lookcrack, Metasploit. Favorite one kalau kat saya kat sini Metasploit lah. Of course pasal Metasploit ni dia ada semua vulnerability yang kita boleh exploit, eh. So even what we call as social engineering toolkit pun ada dalam Metasploit. So macam-macam lah. So anyhow, this is the tool kalau kita nak buat testing tadi tu yang kita dah talk about earlier tu. Macam mana kita nak check our operational status of our network. Kita nak buat security audit network kita. Ni contohlah Nmap. Belah kanan ni Zenmap. Ni contohnya kat sini ditunjuk port tu buka ke tak. Okay. Berapa lama uptime dia. So all of this information is useful. Especially kalau kita nak buat hacking. Tapi since this is not about hacking, kita just nak tengok kita punya vulnerability of our system, kan. So kita boleh buatlah semua ni. This is Superscan ni, dia nak Superscan ni kalau tak silap saya dia akan check. Contoh kita ada network /24, kita nak tengok which of the host yang alive dan ada open port. So kita boleh guna juga Superscan. So inilah contoh dia. CM, macam saya cakap tadi, forensic analysis, dia boleh buat correlation, aggregation, retention. Okay, mungkin saya boleh tunjuk kot sikit CM. Is it okay kalau saya tunjuk sikit CM ni macam mana? Okay, saya boleh. Oh, hai. Sekejap. Saya buka. And boleh nampak ke saya share screen? Boleh saya. Alright, so basically dekat this is kita gunakan CM, maksudnya ELK lah. This is ELK is Elasticsearch, Logstash and Kibana. Eh. So daripada situ kita boleh buat CM punya dashboard macam ni lah. So anyhow, CM punya input ni, sumber tu dia boleh daripada macam-macam. Macam saya cerita tadi, kalau dalam organisation selalunya orang akan gunakan log daripada firewall, daripada ASA, daripada router, daripada kita punya radio server. So daripada situ semua kita correlate untuk kita tengok any security issue. Tapi dalam contoh yang saya tunjukkan kamu ni, dalam Malaysian Research Education Network, dia ada letak several honeypot. So honeypot ni saya cerita server, memang kita purposely nak suruh hacker tu hack lah. So honeypot tu dia ada log. So log tu yang kita hantar kepada ELK ni supaya kita analyse. So nampak tak? Nampak? Dia boleh buat correlation. Kita boleh tengok dekat sini berapa top 10 IP yang cuba nak do any hacking dekat dalam honeypot tu. Ni IP 58188. So kalau kita buat who is, kita boleh tahulah. Dan kita boleh check juga daripada AS number. So mostly kita tengok daripada Russia, daripada China. Dan kita boleh tengok traffic bila dia heavy, yeah, bila time dia heavy. Port apa yang dia yang hacker suka untuk try untuk hack. Kat sini kita tengok mostly port 23 which is telnet ataupun 22 which is
apa ni, SSH, ataupun dekat sini kita ada port apa ni, support apa, tapi anyhow kita ada different port. Dan even kalau dekat dalam honeypot tu, this one yang orang cuba nak brute force lah atau nak try, nampak tak kita dapat username dia. So ada yang orang buat nama lah tu, you know, different betul password yang dia try nak nak brute force ke masuk. Dan nampak kat sini, once dia dah masuk, kita boleh tengok command apa yang dia try nak run dekat dalam kita punya honeypot tu. So all of this can be done by CM. Tapi this one is for the honeypot. Tapi kalau dalam organisation, dia boleh mungkin gunakan CM yang lain. ELK, samalah dia visualize tengok berapa top thread kan. Daripada mungkin ada attempt nak buat SQL injection. Right? So CM ni dia kalau open source dia adalah ELK lah yang saya tunjukkan kamu ni. Tetapi kalau enterprise dia mungkin nak guna yang lagi bagus lagi, proprietary, dia selalunya orang guna Splunk. Pernah dengar Splunk? Splunk. Itu kita ada IBM QRadar. Itu yang CM lah. Yang famous orang guna. Mungkin kalau kamu kerja nanti, kamu akan, mungkin kalau kamu jadi junior security engineer, kamu akan jadi engineer yang tengok all of this CM. Untuk tengok, you know, any incoming threat dekat dalam network tu. So kita ada Splunk dan kita ada IBM. Soalan tak setakat ni, just tunjuk je lah, you know, different nowadays apa orang buat dalam security punya ni lah. Ni IBM Security QRadar, SDR. Question? Tak ada. Okay. Hello. Okay, doktor. Okay, sir. Okay, alright. Okay. So, kita teruskan. So, itulah sedikit sebanyak berkenaan dengan CM. So, apa dia buat? Macam saya cakap tadi, dia akan buat forensic analysis automated. Dia akan buat correlation. Dia akan buat aggregation dan juga detention. Detention tu dia simpan log tu. Okay. Mungkin kalau kita nak buat security audit, kita tengok daripada sini saja. Okay, and daripada situ, daripada we have done our testing, kita nak tengok our the extent of apa ni, of our the effectiveness of our security control. Contoh macam kita punya VPN, macam kita punya firewall. Okay, daripada testing tu mungkin kita dapat tengok weaknesses, so kita nak buat improvement. So kita untuk improve, selalunya kita akan develop a comprehensive security policy. Okay, so apa yang dia buat? So first kita kena determine what does the organization have that others want. Contoh, kalau kita organization macam saya cakap, macam UITM, rasa apa yang kalau hacker luar tu nak sangat UITM punya data yang ada? Siapa yang boleh teka? Apa yang UITM ada, orang lain tak ada? Anyone? Jawapan exam. Yes, betul. Tepat sekali, jawapan exam. Lagi, apa lagi yang dia nak ni kalau dia dapat database UITM? Kurs punya pointer. Kurs punya pointer, semua nak tahu. Betul, maksudnya dia nak student punya information lah kan. Berapa banyak student UITM untuk Malaysia dapat tu, memang habislah UITM kalau benda tu semua leak. Okay, lepas tu kita kena tahu pula what the process data or information system that are critical to the organization. Apa yang critical dekat UITM? System, exam kita, you future. Kalau tiba-tiba orang boleh hack, boleh tukar markah kan. So itu critical. So kita kena determine that. So what would stop organisation from doing business or fulfilling its mission? Bagi saya, kalau UITM esoknya terus stop business, tahu apa tu? Dia masuk dekat dalam database student apa, students SIMS tu, dia drop database tu. So kita pun tak tahu dia ni student ke tak. Faham tak? Itu. So this one is yang kita kena determine apa aset kepada syarikat, barulah kita boleh came up with effective security policy, right? Supaya kita boleh fokuskan our defense tu kepada this asset, right? So security policy, contoh kita kena ada identification and authentication policy, kita kena ada password policy, acceptable user use policy. Okay, kalau identification authentication tu maksudnya
kalau user nak guna sistem ni, dia mesti authenticate. Kalau authenticate, mesti guna apa? Radius, AD. Kalau password tu, berapa panjang password tu? Berapa kompleks? Berapa lama user kena tukar password? Ha, mungkin sebulan sekali ke, dua bulan sekali ke? Ataupun acceptable use policy ni adalah, contoh sebagai pelajar, mungkin gunakan wifi UiTM. So, gunakan wifi, adakah student boleh buka game? Ataupun mungkin boleh buka pornografi? Tak boleh kan? So, dekat situ semua kita define dalam acceptable use policy. And also remote access policy. Contoh kalau pensyarah nak gunakan VPN, nak access data dalam UiTM. So pensyarah tu boleh tak share password atau account tu kepada pelajar? Tak boleh. Tak boleh share kepada orang lain. And also kita kena define kalau remote access policy ni kita gunakan teknologi apa? IPsec ke? PPTP ke? So on and so forth. Semua tu mesti ada dalam policy. And also network maintenance procedure. Contoh kalau kita buat network maintenance, adakah kita kena downkan network ataupun kita kena buat apa? Ataupun adakah kita kena isolatekan network tu? Ataupun adakah kita kena, so all of that dia kena define dalam network maintenance. Eh? Dan bila boleh buat? Selalunya orang buat network maintenance ni waktu pagi lah, tak ada orang buat waktu siang pula. Okay? So dan incident handling procedure. So ini yang penting, incident handling procedure. So walaupun kita ada all of the security policy, tapi one day kan kemungkinan akan berlaku juga security breach dalam network. So somehow hacker dapat juga circumvent our security policy. So in that event, so when security breach happen, so what we should do? Apa first responder team? Apa SOP dia? So semua tu mesti ada dalam incident handling procedure. Okay, so siapa yang akan tentukan security policy content tadi? So of course, first thing is manager and user, pengguna kita dan juga engineer, you guys. Selalunya manager dia akan minta engineer saja yang propose, cakap apa. Nanti dia akan go through. So this is the one yang akan determine policy tadi. Okay, so semua structure dia, dia akan ada governing policy, satu yang besar. Contoh macam saya cakap tadi, dia ada satu yang general, contoh macam PDPA, Protection Data Protection, Personal Data Protection Act, contoh kita nak ikut polisi tu. Okay, dan kemudiannya kita akan ada technical policy. So macam mana kita nak achieve? Kalau contoh user kita dah authenticate, kena pakai apa, VPN apa, all of those technical policy. Dan kemudian untuk end policy, only untuk user network kita. So from there kita boleh terangkan, okay, user tak boleh share password. User mesti menggunakan software yang dibenarkan sahaja. Contoh, all of that itu adalah ditujukan kepada end user. So the government policy is a statement of issue that the policy address. So how the policy applies in the environment, roles and responsibility of those affected by policy, action, activity, process that are allowed, dan consequences of non-compliance. So ini semua dalam governing policy. Dan selalunya macam saya cakap, dia ada satu governing body dia, macam PDPA, okay, PCI DSS, okay. So technical, inilah kita general policy, telephone, all of the technical stuff yang you guys buat dalam lab tu, macam mana kita nak sokong kita punya governing policy. So melalui technical policy ni. So semua all of these technical things kena ada dalam ni, remote VPN, network, SEL tu kita configure macam mana. So all of the technical thing tu dalam this technical policy. Dan juga this is end user policy. So saya dah tunjuk dah tadi, macam mana customer, employee, partner. So macam mana dia nak gunakan sistem kita tu, apa yang boleh, apa yang tak boleh. Right? Alright, so for dalam security policy document, kita kena ada procedures, standards dan guideline. Okay, first standard. So contoh, macam tadi saya cakap PC, kalau Malaysia kita ada Personal Data Protection Act, PDPA. So contoh, tapi kalau dekat US dia ada NIST. Dia ada NIST standard dia, di mana dia dah, selalunya orang akan buat company security berdasarkan NIST ni, contoh. Yang dia ada framework dia. Ni ada juga untuk NSA, NCCW. Okay.
dan juga ni prosedur kena ada juga supaya semua orang tahu apa apa nak buat in case of contoh security incident, so apa nak buat. Okay, so seterusnya kita talk about roles and responsibility. So contoh kalau kita berlaku any breach ataupun contoh kita buat network audit, kita tengok there is some issue with our security control mechanism. So apa kita punya reporting structure? Of course, kalau kita engineer, kita akan report kepada kita punya manager ataupun team lead. Kemudiannya team lead dia akan pergi kepada mungkin dia punya apa? Department punya head. Kemudiannya dia akan pergi ke CIO. CIO ni ada Chief Information Officer ataupun dia pergi ke Chief Security Officer kalau company tu besar. Dan kemudiannya dia akan bawa kepada CEO. Contoh dia ada reporting structure dia. Okay, so ni lah common executive-nya term. So kita ada CIO lah, CTO, CEO, Security Officer ataupun CISO, Chief Information Security Officer. Selalunya kalau company yang biasa-biasa dia akan ada CTO lah. Kalau besar sikit CIO, kalau memang company tu betul-betul diverse, dia akan ada memang satu CEO, top management tu memang untuk buat security saja. Dan selalunya this is bank-bank. Dia ada, memang dia wajib ada, kalau ikutkan PCI DSS punya standard tadi tu, dia punya guideline tadi, dia memang kena ada satu position namanya Chief Information Security Officer. Memang untuk memantau berkenaan dengan security company dia. Okay, dan kemudiannya bila kita dah ada dah buat all of the security policy, tapi kalau benda tu hanya dalam kertas ataupun dalam dokumen saja, tak ada siapa tahu. So kita perlulah buat security awareness and training. So kita kena buat awareness campaign and training in education. Barulah kita punya end user tahu yang kewujudan security policy tadi. Okay. So once, contoh kalau kita tak boleh nak elakkan juga, berlaku juga incident respond, kita kena ada the procedure. So first, setiap security breach dia akan ada dia punya motif, opportunity dan means. Motif ni of course, most of the hackers apa yang dia nak adalah dia nak duit, monetary gain. Contoh dia dapat breach database tu, dia jual data leak, dia dapat duit. Ataupun mungkin dia buat ransomware company kena bayar baru dia boleh decrypt balik data tu. Of course duit. Ada juga orang bermotivated macam, you know, political. Contoh macam Anonymous ataupun negara-negara asing yang hacking tu ada some political punya agenda. And dia punya opportunity adalah kita punya vulnerability lah, sistem kita vulnerable. Bila kita ada vulnerable tu, daripada situ dia boleh exploit our vulnerability untuk dia hacking kita punya sistem. Dan juga means. So macam mana dia nak cuba bring down our system? Adakah dia nak buat menggunakan denial of DDoS attack? Ataupun adakah dia nak exploit vulnerability dalam sistem kita menggunakan SQL injection? Adakah dia nak exploit menggunakan port scanning ke apa ke? Ataupun nak buat LFI ke? So semua tu adalah means. So this is more technical. Okay, once a breach already occurs, so janganlah terus kita tutup server kita ataupun router tu. Selalunya kita kena, first thing first, kita kena bagi tahu kita punya management. Yup, I have seen a security breach. So hacker dah dapat dah. So kita kena first report to our top management. After that, adakah kita perlu tutup server? Tak perlu. Kita kena, kalau kat Malaysia kita ada security emergency and response team, CERT, my CERT. Tahu lah juga pernah dengar. Ha ni. My cert eh. Kalau kerja nanti please tahu. Lepas tak bagi tahu bos, bos mesti akan suruh kita untuk contact my cert ni. My cert counter emergency response team. Siapa yang pernah dengar tak my cert? Pernah dengar je. Pernah. So ni senang cerita, dia macam 99.99 untuk cyber lah. So bila berlaku, selalunya dia akan advise kita, okay, jangan tutup komputer. Kita orang mungkin akan hantar pegawai forensik. Kalau mungkin kalau company kita sendiri ada pegawai forensik kita akan buat apa? Disimaging. So maknanya server tu dia akan cucuk satu satu device di mana dia akan buat, dia akan capture artifact. Dia akan buat forensik lah. Dia akan dapatkan registry and everything supaya later on daripada situ mungkin ada IP ke apa. Nanti kita akan bagi kepada MyCert dan juga mungkin kepada pihak polis. Daripada situ dia akan buat kita akan gather dia punya all of the
evidence. So daripada situ mungkin kalau kita tahu okey ni IP daripada company ni, so mungkin kita boleh ambil tindakan undang-undang. Right? So yang penting jangan terus tutup, kena panggil security incident team untuk buat forensik dalam network dulu. Right? So yep, so that is all about for our chapter. So we have learned about different type of network test untuk tahu kita punya vulnerability dalam sistem kita, how the operationally macam mana kita punya status security, macam mana kita nak audit network kita, apa tools kita nak pakai, and also macam mana kita nak improvekan our net security tu melalui melalui security policy, dan juga contoh kalau berlaku juga incident response, macam mana kita nak respond to that, apa prosedur dia. So itu yang kita belajar dalam chapter 11. Right, so do you guys have any question for me? No? So far okay, sir. So far okay, alright. So kalau ada okay, sir. Okay, kalau soalan tak apa, nanti boleh tengok balik recording ke apa. So I think, yep, kita dah habis dah semua syllabus kita. So you guys dah buat dah, lab exercise dah buat, you guys dah buat juga case study. So sekarang ni tinggal untuk you guys present your group project dan juga submit your report untuk apa ni, group project tu kan. So itu je lah tinggal. So I think itu saja syllabus kita. Yep, so I think that's all. So thank you, I think for today itu saja.